Apa kata kita berhenti di sini dulu ya? Baiklah. Nama aku Pak Bulat dan ini isteriku, Mak Kecil. Wahai suamiku yang bijaksana, hari ini Pak Bulat nak cerita kisah apa lagi? Hari ini aku nak cerita tentang monyet jelmaan dan bunga emas sakti. Monyet jelmaan? Bunga Mas Sakti? Iya. Adapun tersebutlah kisah seorang gadis yatim piatu yang baik hati, tinggal di sebuah kampung yang bernama Kampung Permai. Gadis itu tinggal bersama nenek kebayan yang jahat. Akan tetapi, apabila gadis itu berusia 16 tahun, nenek kebayan yang jahat telah menjampi serapah gadis itu menjadi seekor monyet jelmaan suruhannya. Dek kerana nenek kebayan tidak mahu gadis itu pergi berkahwin dan pergi meninggalkannya. Adapun si monyet berjelmaan bersahabat baik dengan seorang gadis bernama Purnama. Purnama sering membawa bekalan pisang untuk si monyet. Purnama seorang yang cantik, baik hati dan indah budi bicaranya. Sedangkan Mentari seorang yang angkuh dan kasar tingkah lakunya. Mentari sering menyakiti Purnama dan iri hati dengan Purnama. Di kampung tersebut ada seorang pemuda yang tampan menjadi rebutan setiap gadis di Kampung Permai. Siapa pemuda itu? Pemuda itu diberi gelaran Godam. Godam mempunyai seorang sahabat baik. Mereka bersahabat dari kecil lagi. Tetapi Galung amat mencemburui Godam serta kedua-dua sahabat itu mengasihi gadis yang sama, yaitu Purnama. Maka Galung berniat untuk menyingkirkan Godam dari Kampung Permai dan merampas Godam dari tangan Purnama. Mak Kecil nak tahu? Nah, Di Kampung Permai ada sepohon pokok gergasi yang sakti yang mengeluarkan bunga emas pada setiap subuh hari. Tetapi kesaktian itu tidak diketahui oleh sesiapa pun. Dengan ini cerita dimulai. Ewah. Tak usahlah Purnama nak bermimpi bersuamikan sang pujaan hati. Kerana yang pasti Mentari akan memilikinya. Tetapi Abang Godam sudah berjanji untuk hidup semati akan bersama Purnama. Hei, jikalau aku tidak dapat memiliki Abang Godam, tiada sesiapa pun akan dapat memilikinya. Termasuklah kau, Purnama. Sudah. Sahabatku. Wahai sahabatku, mengapa engkau menangis? Mari, aku hiburkan kau. Kesat air matamu, hilangkan derita di hatimu. Aku di sini menghiburkanmu. Usah gundah, usah gulana, mari kita riang bersama. Ia 1000 dugaan menguji, hanya kamu sahabat sejati. Tingkahmu pengobat hati, kita akan sehidup semati. Kita berjumpa setiap hari, biar ibu tiada mentari. Engkau di sana, aku di sini, jangan berpisah sehingga mati.
balik dahulu ya. Esok kita ketemu lagi di sini. Jaga diri Purnama. Esok bawa pisang lagi ya. Baiklah. Ish, janganlah ganggu Purnama. Oh, cantik sungguh Purnama. Lamalah juat menahan rasa, biar di dalam tangan siapa, dalam tanganku jua. Purnama pasti milikku seorang, rupawan indah tampak di mata. Sayang sekali ku pandang saja, bukan aku yang menjaganya. Si kodam jua pilihan hati. Oh, cantiknya. Manis rupawan pujaku Purnama. Oh, manisnya. Akan ku cari jalan untuk bersama. Apa yang Tuan hamba mahu? Wahai mentari cantik rupawan. Janganlah terlalu sombong, wahai si manis. Patik tahu kemahuan hatimu dan Patik saja yang dapat membantu mentari mendapatkan si godam dari tangan Purnama. Tuan hamba, jangan nak bermain-main. Apa tujuan Tuan hamba berkata begitu? Mentari setuju. Akulah nenek kepala Citra Pari, paling berkuasa di sini. Bunda Sakti tiada dapat dekat ini. Marilah dekat kalau berani. Nenek kebaya Citra Puri, punya serapah, punya jampi, si hitam gagah berdiri, punya kuasa, punya sakti. Punya kuasa, Bunda Sakti. Wahai nenek kebayang Citra Puri yang sakti. Adapun si cinta berdua punya hajat berjumpa dengan nenek. Aku tak lihat anda berdua. Kalau begitu, bolehkah nenek membantu kami? Wahai kakak kesayanganku. Kau berikan ini kepada selepas itu niscaya Purnama akan tergila-gilakan. Alanda Galuh, Purnama tidak akan mengenali siapa
Akan tetapi, Ananda berdua pastikan Purnama dijauhkan daripada pokok sakti di hujung kuala. Jikalau Ananda tidak mau Purnama berubah hati semula. Kerana di pokok sakti itu terdapat sepuntung bunga emas yang akan muncul pada waktu subuh sahaja. Jikalau Purnama menghidup bau bunga emas itu, sumpahan ini akan berakhir. Dan jika sumpahan ini berakhir, Ananda berdua akan ditimpa malapetaka yang besar. Lepas tu Pak Bulan, apa yang terjadi? Sedang Purnama menunggu Godam yang tak kunjung tiba. Purnama didatangi oleh seekor gagak gergasi yang menjelma sebagai seorang tua yang uzur. Monyet jemaah pula menjelma sebagai anak si tua yang tidak siuman. Mereka mendekati Purnama sambil diperhatikan oleh Galung dan Mentari. Wahai anak anda, bolehkah anak anda membantu si tua ini? Boleh jika berdaya. Adapun si tua ini telah sesat dan tidak tahu arah tuju di kampung ini. Sudah 2 hari si tua dan anak anda berjalan mencari arah hendak ke kampung sebelah. Jika senang di hati anak anda, bolehkah kiranya anak anda yang baik hati tunjukkan jalan agar si tua boleh kembali ke rumah? Senang di hati anak anda untuk membantu si tua. Wahai si tua berjalanlah mengikut ke hulu sungai ini. Di hujung sana nanti, pasti si tua akan menjumpai kampung sebelah. Terima kasih wahai anak anda. Cantik cerita. Insya Allah anak anda akan mendapat kebaikan sesudah itu. Purnama, Kekanaku Galung. silakan Purnama. Purnama, Siapa tuan hamba? aku Godam, kekasih hatimu Purnama. Kekasih hatiku bukan tuan hamba. Tetapi Abang Galung kekasih hatiku. Marilah Purnama. Galo, ini mesti antara kau. Baiklah. Kuli. Ha! Ha! Ha!
Tunggu, Godam! Kau tunggu! Hadir dirimu mengisi ruang kalbu purnama, serilah di wajahmu pengubat hati lara. Kini kau telah tiada. Hidupmu penuh dengan cabaran karena keayuan timbullah sengketa. Kisah kasih kita akan jadi kenangan abadi dalam ingatan. Adindaku, pilu hatiku. Rindu di hati, cinta berlalu, tak mungkin hilang dari ingatanku, tersemat di sanubari. Purnama! Bertenang Tuan Hamba. Patik orang baik. Patik orang baik. Mengapa Tuan Hamba gundah gulana? Patik tidak mengerti akan kejadian yang berlaku sebentar tadi. Adapun kekasih hati Patik tidak mengenali Patik. Aku tahu apa yang berlaku. Adapun kekasih hati Tuan Hamba telah dijampi serapah oleh nenek kebayan atas permintaan saudara Tuan Hamba sendiri, yaitu Galong. Galong, sampai hati Galong berbuat jahat ke atasku. Tuan Hamba, jika tidak keberatan, boleh Patik bertanya, mengapa Tuan Hamba menjadi sebegini rupa? Ini adalah sumpahan nenek kebayan ke atasku. Aku telah disumpah menjadi jelmaan monyet dan menjadi suruhannya seumur hidup. Aku tidak mahu ada orang lain lagi yang menjadi mangsa nenek kebayan itu. Terutamanya sahabatku Purnama. Jadi, apa yang harus Patik lakukan sekarang? Kau pergi ke hujung kuala. Kau akan menemui pohon sakti yang besar. Pohon sakti itu akan mengeluarkan sekuntum bunga emas sakti yang muncul hanya di waktu subuh sahaja. Kau batik bunga emas itu dan kau bawakan kepada Purnama. Setelah Purnama menghidu aroma bunga emas itu, akan gugurlah sihirnya. Patik pergi dahulu ya. Monyet! Monyet! Monyet!
Godam terus berjalan ke hujung kuala untuk mencari pokok sakti yang dikatakan oleh monyet jemaah tadi. Sesudah sampai, Godam terlelap di kaki pokok menunggu subuh. Di sibuh itu, dia mula mencari bunga emas dan memetiknya untuk diberikan kepada Purnama. Setelah Godam mendapatkan bunga emas itu, dia mula mencari akal bagaimana mau menyerahkan bunga emas itu kepada Purnama. Lepas tu suamiku, apa yang terjadi? Berjayakah Godam? Godam mendapat akal dengan menyamar sebagai penjual bunga. Wahai si manis, cantik jelita. Ambillah pemberianku ini, sekuntum bunga emas. Purnama! Purnama? Purnama! Abang Godam! Abang Godam! Apa yang telah jadi pada Purnama? Purnama telah terkena sihir oleh nenek kebayan, Anggara Galong dan Mentari. Nasib baik ada si monyet yang baik hati yang membantuku. Purnama, sahabatku yang baik. Aku tidak mahu sahabatku mendapat nasib yang sama sepertiku. Angkara, nenek kebayan Nurjana itu. Sekarang, aku telah dihalau dari rumahnya. Dek karena si Gagak Gergasi telah memberitahunya bahawa aku berpaling tadah. Aku sekarang tiada hala tujuan. Wahai sahabatku, janganlah engkau bersusah hati. Marilah pulang dan tinggal bersama Purnama. Dan mulai daripada hari ini, aku akan panggil kau dengan nama Matahari. Maka semenjak hari itu, Purnama memanggil monyet dengan nama Matahari. Kerana monyet sentiasa menyinari hari Purnama. Monyet tinggal bersama-sama sahabatnya Purnama dengan gembira. Apa pula yang terjadi kepada Mentari dan Galong? Tari dan Galong, mereka terkena balasan atas perbuatan jahat mereka. Mak kecil. Adapun kisah ini mengajar kita erti kasih sayang sebenar. Persahabatan tidak mengenal rupa atau darjat. Sudahlah mak kecil, hari dah senja, mari kita pulang. Sebelum itu, #seni untuk semua.